Okey perubahan je. sebelum ni tak ada masalah macam ni, betul. Ah, sebelum ni tak ada masalah. Yes. Okey, so boleh nampak skrin Euro USD. Boleh, boleh. Okey, saya rasa kita minggu lepas ataupun 2 3 minggu ni kita bercakap Euro USD dijangka ke 1.01 hingga 1.02 ataupun 1.025. Okey. Tapi kita nampak dia ada strong breakout ke sampai 1.03 20 dah ataupun almost 1.035. Okey. So itu yang kita jangka macam tadi you kata ada gap ke bawah pagi tadi. Okey. So kalau tengok kat sini, kalau ikutkan asal kita nak buy lepas tu kita nak sell, tapi sekarang ni dia memang duduk kat atas, tapi jadi kalau tanya saya, kita masih boleh sell sekurang-kurangnya mungkin back to 1.01 atau 1.015 lah. Okay. Lepas tu baru buy semula dekat bawah ni sampai kat sini lah. Okay. Sebab kita jangka Euro USD mungkin akan ada pullback. Okay. Boleh jadi deeper pullback sampai ke bawah. Sampai satu. Lepas tu baru dari sini naik atas. Okay. Tapi kalau rasa macam lama sangat nak tunggu ataupun takut, maybe boleh keluar dulu. Tengok sama ada dia boleh turun lagi ataupun dia sambung naik. Sebab kita takut pullback ni a bit shallow, lepas tu dia sambung naik balik. Lepas tu baru turun. Okay. Tapi boleh jadi dia deep pullback terus, lepas tu baru naik. Jadi kita tak pasti sama ada dia turun sikit, lepas tu naik ataupun dia turun banyak, lepas tu baru naik. Okay, tapi dua-dua keadaan nampak macam kita boleh scalp sell dulu. Okay. Kalau siapa yang tak nak tunggu kat bawah, mungkin boleh ambil dalam 30-40 pip kat sini. Boleh jadilah. Okay, so tema ataupun direction buat masa ni, saya rasa kita dah bincang almost untuk beberapa minggu ni kita jangka US dollar melemah. Jadi kita maybe dapat something like this. Sekejap, saya lukis kat sini. Okay, so kita mungkin dapat something like this. Lepas tu sambung. Okay, mungkin dia boleh test 1.04. Okay, ataupun 1.05. So yang ni kurang pasti. Jadi kita tengoklah minggu ni pergerakan dia macam mana. Lepas tu maybe dan minggu depan kita, sebab minggu ni pun tak ada news sangat Euro. Jadi susah kita nak cakap, US pun tak sangat ada news. Jadi kita kena tunggulah. Tapi saya rasa kemungkinan saya ada retracement sedikit lah sampai kat sini. Okay? Okay apa? Okay, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So, itu analisa untuk EU. So, mungkin Cikgu Rashid boleh tolong share juga. Sambung, yes. Sambung teruslah EU. Yeah. Dia semua kawan. Okay. Sama juga siapa yang follow kita analisa. Nampak EU pun hari tu kita buy. Okay. So, dia dah terlebih. Orang kata kalau siapa yang hold lah, mungkin dah terlebih profit. So, sekarang ni kalau ikutkan analisa kita, kita boleh start sell sikit lah. Daripada zon 1.18 ni. Okay. Atau 1.17. Kejap. Berapa ni. Daripada level ni. Dekat 1.18 lah. So maknanya kita expect at least dia turun maybe ke 1.16 ataupun 1.165 lah. Maknanya ada dalam maybe dalam 100 pip. 150 pip. Okay. Sebelum dia mungkin naik ke atas. Maknanya kalau time frame yang besar, kita expect sama macam EU, mungkin shallow correction, lepas tu satu lagi ke atas, lepas tu baru turun untuk sambung ke atas ke 1.20 ataupun 1.21 ni. Sama kat sini. Okay, so tapi untuk 2-3 hari ni nampak macam dia boleh sell lah. Okay, tapi yang bab ni dia naik turun ataupun turun naik, itu kita kena tengoklah Khamis Jumaat nanti. Kadang-kadang kat sini dia boleh turun, lepas tu terus hari Jumaat naik. Okay. Ataupun dia naik-naik dulu, hari Jumaat terus turun. Okay, Bun.
Okey, baik. Terima kasih Cikgu Rashid. So, itu analisa untuk GU eh. Okey, kalau tak ada mungkin Cikgu Rashid boleh bagi analisa untuk UJ, EJ dengan GJ. Okey. Wow, UJ.